Assalamualaikum dan salam sejahtera. Salam keluarga Malaysia. Selamat pagi. Hai adik-adik, apa khabar? Sihat tak hari ini? Okey, alhamdulillah. Pagi ni kita bersama-sama dalam program Minggu Sains Malaysia yang dikelolai oleh Bahagian Biotechnology Jabatan Kimia Malaysia. Okey, sebelum tu saya perkenalkan nama saya Puan Maisara binti Mak Jamil, pegawai di Jabatan Kimia Malaysia. Dan saya dibantu oleh rakan saya, Cik Hena, ahli Microbiology di bahagian Biotechnology. Okey, sekiranya adik-adik ada sebarang masalah sepanjang program kita, sepanjang sesi kita, adik-adik boleh bertanya dalam live chat. Okey, so untuk pada pagi ni kita mulakan video pertama kita, iaitu video pengenalan kepada Jabatan Kimia Malaysia dan analisis benda asing. Adik-adik tahu tak Jabatan Kimia Malaysia itu apa? Okey, Jabatan Kimia Malaysia ni sebenarnya adalah agensi di bawah Kementerian Sains dan Teknologi, iaitu MOSTI, dan kita berada di seluruh semenanjung Malaysia kecuali Negeri Perlis dan Negeri Sembilan. Okey, tanpa membuang masa lagi, jom kita tengok video pertama kita. Jom kita saksikan. Selamat sejahtera. Bersempena Minggu Sains Negara 2022, hari ini kita akan mendengar penerangan berkenaan analisis bahan asing dalam makanan. Sebagai pengenalan, Jabatan Kimia Malaysia dikenali dengan singkatan Kimia Malaysia. Makmal Kimia Malaysia terdapat di 14 lokasi di setiap negeri kecuali di Negeri Sembilan dan Perlis. Perkhidmatan analisis bahan asing dalam makanan hanya terdapat di Kimia Ibu Pejabat Petaling Jaya dan Kimia Negeri Johor. Perkhidmatan Kimia Malaysia dibahagikan kepada dua jenis perkhidmatan utama, iaitu perkhidmatan teras dan perkhidmatan sokongan. Perkhidmatan teras merangkumi 3 pusat, iaitu Pusat Analisis Sains Forensik, Pusat Analisis Keselamatan Air Minum, Makanan dan Alam Sekitaran dan Pusat Analisis Industri dan Tarif Kastam PATK. Perkhidmatan sokongan terdiri daripada 4 kumpulan, iaitu Bahagian Khidmat Pengurusan BKT, Bahagian Pembangunan dan Teknologi Maklumat PNT, Bahagian Pengurusan Kualiti dan Penyelidikan dan Pusat Latihan Kimia Malaysia. Pusat Analisis Keselamatan Air Minum, Makanan dan Alam Sekitar yang juga lebih dikenali panggilan ringkas Pusat Sekitaran. Pusat Sekitaran terdiri daripada 4 bahagian, iaitu Bahagian Kimia Alam Sekitar, Bahagian Kimia Makanan, Bahagian Biotechnology dan Bahagian Kualiti Air. Analisis bahan asing kontaminan biologi merupakan salah satu perkhidmatan yang ditawarkan di bawah Bahagian Biotechnology. Bahagian Biotechnology terdiri daripada 3 seksyen, iaitu Seksyen Microbiology Makanan, Seksyen Microbiology Air dan Seksyen Genetically Modified Organism GMO. Khidmat analisis yang ditawarkan di bahagian biotechnology adalah analisis mikrobiologi dalam sampel makanan dan sampel air, analisis pengesanan GMO dalam sampel makanan berasaskan bijirin dan makanan haiwan, analisis pengspesisan DNA tumbuhan, dan analisis identifikasi bahan asing kontaminan biologi dalam sampel makanan. Analisis bahan asing adalah salah satu analisis yang dilakukan bagi memenuhi keperluan Akta Makanan 1983, Peraturan Makanan 1985, Bahagian ke-7 Juzuk Kebetulan. Definisi juzuk kebetulan adalah apa-apa bahan asing luaran, beracun, berbahaya atau merosakkan yang terkandung atau terdapat di dalam atau pada mana-mana makanan dan termasuklah cemaran logam, mikroorganisme dan toksinnya, residu drat, residu racun perosak dan cemaran lain, tetapi tidak termasuk apa-apa aditif makanan atau nutrien yang ditambah atau apa-apa bahan lain yang dibenarkan untuk ditambah pada makanan oleh peraturan-peraturan ini. Perkataan zoologi berasal daripada bahasa Greek, zoon yang bermaksud binatang dan logo yang bermaksud perkataan atau pemikiran atau prinsipal. Zoologi merupakan salah satu bidang biologi yang berkaitan dengan kajian berkenaan animal kingdom. Kajian ini merangkumi tingkah laku, struktur, taksonomi, fisiologi, pemakanan dan habitat haiwan berkenaan. Bidang zoologi boleh dibahagi kepada pelbagai sub-bidang yang lain. Antaranya adalah taxonomy study, mammalogy, herpetology, ornithology, apiology, arachnology,
etiologi, dan entomologi. Bagi analisis identifikasi bahan asing kontaminan biologi di Kimia Malaysia, bidang studi yang terlibat adalah taxonomic study. Taxonomic study merupakan bidang kajian pengspesisan haiwan berdasarkan sifat fizikal menggunakan kaedah kekunci taxonomi yang berkaitan. Analisis identifikasi bahan asing kontaminan biologi dalam sampel makanan dilakukan oleh pegawai sains yang mempunyai latar belakang pendidikan dalam bidang sains zoologi. Juruanalisis bahan asing kontaminan biologi ini juga dikenali sebagai ahli zoologi. Antara bidang tugas utama ahli zoologi di Kimia Malaysia adalah yang pertama membantu penguatkuasa menjalankan penguatkuasaan Akta Makanan 1983, Peraturan-Peraturan Makanan 1985. Kedua adalah menjalankan analisis pengesanan dan identifikasi bahan asing kontaminan biologi seperti serangga dan rambut di dalam produk makanan. Ketiga adalah memberi khidmat nasihat dan rundingan berkenaan analisis bahan asing kontaminan biologi kepada pelanggan. Dan keempat adalah memberi keterangan di mahkamah sebagai saksi pakar berkaitan analisis bahan asing kontaminan biologi apabila diperlukan. Jenis-jenis sampel yang diterima di Kimia Malaysia untuk analisis pengesanan bahan asing dalam sampel makanan adalah makanan terproses dan berbungkus, makanan mudah rosak dan bijirin, serta makanan yang berasaskan bijirin. Sampel yang diterima akan diperiksa oleh juruanalisis dan maklumat penting seperti nama, nombor rujukan, berat dan gambar sampel akan direkod. Kemudian, sampel tersebut akan dibuka dan disorting untuk mengesan kehadiran bahan asing. Apabila bahan asing telah dijumpai, bahan asing tersebut akan diidentifikasi menggunakan mikroskop steril dan mikroskop compound. Setelah semua proses analisis siap dilakukan, satu laporan analisis yang lengkap dan tepat akan dikeluarkan oleh pegawai penerima kes tersebut. Antara bahan asing yang kerap dijumpai di dalam sampel makanan adalah serangga, larva serangga, fragmen serangga, lalat dan telurnya. Faktor yang menyebabkan berlaku pencemaran bahan asing kontaminan biologi di dalam sampel makanan adalah makanan yang terdedah lama, makanan yang tidak dibersihkan dengan betul, makanan yang telah tamat tempoh, dan sifat makanan yang merupakan medium pembiakan serangga secara semula jadi seperti buah kurma atau beras. Buah kurma dan bijirin seperti beras merupakan medium tempat pembiakan serangga perosak daripada kumpulan kumbang Coleoptera. Ini adalah contoh kes sebenar yang pernah diterima oleh Kimia Malaysia bagi analisis identifikasi bahan asing kontaminan biologi. Kes pertama adalah kes kumbang dalam buah kurma. Buah kurma adalah antara sampel yang selalu diterima oleh Kimia Malaysia. Bahan asing yang sering dijumpai pada sampel ini adalah serangga dari gens Scarpophilus dan larva yang berbentuk elateriform. Kes 2 adalah cicak rumah dalam nasi berlauk. Antara sampel makanan mudah rosak yang pernah diterima oleh Kimia Malaysia adalah nasi berlauk. Setelah sampel ini dianalisis, bahan asing yang dijumpai adalah seekor cicak rumah Hemidactylus frenetis. Kes ketiga adalah cacing nematoda dalam sardin batin. Kimia Malaysia juga sering menerima sampel ikan sardin batin. Bahan asing yang telah dijumpai pada sampel ini telah dikenal pasti sebagai cacing dari jenis Anisakis. Kes keempat adalah fragmen serangga dalam asam jawa. Beberapa bahan asing telah dijumpai pada sampel asam jawa. Setelah dianalisis, bahan asing tersebut merupakan fragmen serangga. Dengan ini, sesi kita telah tamat. Diharap anda semua jelas dengan khidmat analisis identifikasi bahan asing dalam sampel makanan yang ditawarkan oleh Kimia Malaysia. Sekian, terima kasih. Okey adik-adik, macam mana dengan pengenalan tadi? Faham tak? Jelas tak? Okey, sekarang saya nak berinteraksi dengan adik-adik. Boleh tak say hi dekat live chat? Dan kita tengok kat live chat ada berapa orang ni? Say nama siapa yang keluar tu? Hai Hidayah. Ini, hai. Hai Darren, hai. Thank you sebab participate dalam program pada pagi ni. Okey, boleh bagi tahu saya sikit tak adik-adik daripada sekolah ke daripada IPT? Sebab saya tak boleh nampak adik-adik ni daripada mana. Boleh tak kita berkomunikasi dekat live chat dengan Cik Hena? Ah,
Kita tengok sikit. Siapa tu? Ashinka, hai. Diren, Lukas, hai Lukas. Oh, cikgu. Oh, saya bukan cikgu. Saya ahli sains, ahli microbiology sebenarnya. Tapi cikgu pun boleh lah sebab kita belajar pagi ni. Boleh saya tahu tak you all dari mana ni? See? Oh, dari sekolah. Sekolah menengah kan? You all semua dari sekolah menengah kan? Sekolah, hai. So, semua ambil aliran sains ke macam mana? Cepat tengok. Say hi. Hi Jeff. Hi. Mostly sekolah lah. Pernah dengar tak tentang bahagian bioteknologi dekat Jabatan Kimia? Ada tak siapa-siapa pernah datang sini? Okay, kita tengok ada tak yang respon. Semua sains. Okay, good. Okay. So you all sekarang ni memang program ni kita memang nak dedahkan you all lah dengan sains di luar daripada sekolah tu, maksudnya mana cabang you all nak pergi nanti. So salah satunya dekat Jabatan Kimia ni kita memang buat analisis sains lah. Dan spesifiknya dekat bahagian bioteknologi ni kita buat analisis benda asing berkaitan dengan zoologis, microbiologis, apa lagi? Analisis air, analisis makanan, dan macam-macam lagi. So kita ada lagi beberapa video. Okay, sebelum tu saya nak adik-adik semua take note. Okay, sebab di akhir daripada program ni nanti kita akan ada quiz. Dan quiz tu pula kita akan ada hadiah. Hadiah dia wang tunai adik-adik. Banyak sebenarnya. So jangan tidur, fokus, take note sikit. Nanti boleh, kalau tak faham boleh live chat dengan Cik Hena. Nanti Cik Hena akan bantulah kalau ada soalan nak tanya. Okay, so apa kata kita sambil-sambil tu, adik-adik nak ambil kertas ke pen ke, sambil-sambil tu kita tengok dulu video pendek berkaitan dengan haiwan. Okay, berkaitan dengan zoologi sikit. Okay, kita mulakan dengan video pendek kita. Hopscotch. Do you have a backbone? That's weird. 95% of Earth life does not. You're called a vertebrate because of the spine you've got. There are 5 vertebrate classes. Some have warm blood and some have cold. Some on land, in the air or sea. What are they called? Repeat after me. Mammals, reptiles, birds, amphibians and fish. Mammals, reptiles, birds, amphibians and fish. Most mammals don't come in eggs like all the others. The babies drink milk from their mothers, and we all have fur or hair on our soft skin. We have cats, deer, platypus, kangaroos, and you. Fun fact, whales and bats are mammals too. Reptiles are covered in scales or bony plates. Yeah, we know you can't relate. We lay eggs in the leathery shell. We have snakes, lizards, crocodiles, and turtles as well. Birds are born from hard-shelled eggs. We have beaks and feathers, but scales on our legs. Not all of us take to the sky, but most of us have hollow bones and most of us fly. Amphibians lead a double life in cold blood. Our metamorphosis takes us from the water to the mud. We start with gills, then we graduate to lungs. Some of us catch food with our specialized tongues. Some of us look like worms, and some of us are long, and some of us are toads, but most of us are frogs. Fish, fish, fish are the largest group of vertebrates, and we've been around much longer. We have scales and fins, we're ectothermic, and we lay our eggs
fish is not a fish because it doesn't have a backbone. Same with starfish, shellfish, cuttlefish, and crayfish. These are fake fish. Okay, I'm done. But they're fake. There are so many ways to divide up the data, but we all have spines and subphylum vertebrata. Mammals, reptiles, birds, amphibians, and fish. But only the real one. Mammals, reptiles, birds, amphibians, and fish. Birds, amphibians, and fish. Okey adik-adik, so macam mana? Enjoy tak dengar lagu tadi? So kita enjoy sikit lah pagi ni tak payah stres-stres, video yang relax. Okey, tadi video tadi berkaitan dengan zoologis, iaitu analisis haiwan lah, haiwan ataupun serangga dalam makanan ataupun dalam benda-benda yang kita jumpa dalam benda-benda makanan kita lah, dalam makanan tin ataupun makanan yang sedia ada. Okey, sekarang kalau adik-adik berminat dalam bidang-bidang ni, sebenarnya dekat Jabatan Kimia kita ada makmal bahagian bioteknologi, iaitu khususnya untuk zoologis. So kalau adik-adik berminat dalam bidang ni, so adik-adik boleh expand, adik-adik boleh kerjaya, mana tahu di Jabatan Kimia next time. So next adalah, tadi adalah haiwan, jadi next kita pergi kepada benda yang lagi kecil yang kita tak boleh tengok dengan naked eyes. Apa tu? Iaitu microbiology. So maksudnya benda-benda yang perlu yang wujud dekat dunia ni, tapi kita tak boleh tengok dengan mata kasar. Kita hanya boleh tengok dengan mikroskop ataupun kita buat beberapa analisis. Okey, untuk pengetahuan adik-adik, ada suara? Tak dengar sangat? Tak dengar sangat ke? Suara saya tak dengar ke? Sekarang dengar tak? Sekarang okey? Okey, boleh Okey, tadi saya ulang sikit lah. Okey, tadi kita tengok berkaitan dengan zoologis, iaitu haiwan, benda kasar kita boleh nampak. Okey, sekarang kita nak pergi kepada video yang kedua, iaitu analisis microbiology. Okey, video yang kedua ni adalah pengenalan kepada microbiology. Dekat makmal di bahagian bioteknologi ni, kita ada analisis microbiology dalam makanan dan minuman. So, kita teruskanlah dengan video yang kedua. Okey, dalam masa tengok video ni, sekiranya adik-adik ada masalah, ada tak faham, ada benda-benda yang rasa macam nak tanya, boleh je tulis kat live chat. Nanti Cik Hena akan tolong jawabkan. Okey, dah bersedia semua take note tau. Sebab nanti di akhir video semua ni, kita akan ada kuis, kita akan ada hadiah nanti adik-adik, iaitu wang tunai. Banyak adik-adik. Okey, jom kita saksikan video kita yang kedua. Jom. Hi students, I'll be giving you a short introduction on microbiology before we proceed with the topics lined up for today's session. First of all, what is microbiology? It is the study of all living organisms that are too small to be visible with the naked eye. Micro means small, bio means life, and logi refers to the study of. Microorganisms can be classified into a few different categories, such as algae, fungi, bacteria, virus, and protozoa. Microorganisms are super tiny and can only be seen through a microscope. They exist as unicellular or multicellular and are all around us, such as in the environment, our intestines, and our skin. Some are dangerous, but there are also some that are good for us. These are known as probiotics. Microorganisms can be divided into the good, the bad, and the ugly. Examples of good microorganisms are the ones used in the production of wine, cheese, and yogurt. They also help us digest food in our intestines.
Bad microorganisms make people sick and can also kill people. They are known as pathogens. They do not change the appearance of food, which makes them super dangerous. Ugly microorganisms can usually be seen on food, for example, mold on bread and fungal rot on berries. These are some common foodborne pathogens. Salmonella is usually found in raw and undercooked eggs, undercooked poultry and meat, contaminated raw fruits and vegetables. Listeria monocytogenes is usually found in cold cuts, cheese, and salads. Escherichia coli is commonly found in raw or undercooked ground beef, unpasteurized beverages or dairy products, and also in the intestines of humans and animals, which makes it a fecal contamination. There are many prominent figures in the history of microbiology, but I have highlighted two important people here. The first one is Louis Pasteur, who is the father of modern microbiology. He made discoveries of the principles of vaccination, microbial fermentation, and pasteurization, and invented the first vaccines of rabies and anthrax. The second person is Antony van Leeuwenhoek, who is known as the father of microbiology. He invented the first microscope, among many other contributions. Moving on to the different types of careers that are available in the microbiology field. In the medical field, you can be a medical microbiologist or a medical lab technologist. In the research field, you can be a research officer or scientific officer under government of private agencies. In the education field, you can become a teacher or a lecturer. In the industrial field, there are options of being a quality control officer, consultant, and auditor. So, you must be wondering, what do we actually do in a microbiology lab? We do a whole lot of interesting stuff, but I will list a few here so you would have a rough idea of what we do. Among the techniques used in a microbiology lab are membrane filtration, multiple tube technique, spread plate, and streaking. You'll be learning more about the first two techniques mentioned later on. We also perform identification of bacteria using certain methods, for example, gram staining. Microorganisms can also be identified using the Biolog microbial identification system. This system offers a fast and easy way to identify more than 2,200 species of both gram-positive and gram-negative bacteria, yeast, and filamentous fungi. Microorganisms can also be identified using molecular biology techniques such as PCR and RT-PCR. Jabatan Kimia Malaysia has been involved in a few interesting cases that have happened in our country. There are two examples here: a river pollution case that happened in Kuala Ko village not too long ago, and the case of mineral water that was contaminated with Pseudomonas aeruginosa. Congratulations! We've reached the end of our introduction slide. Continue learning in our next topics as there will be a quiz at the end of the session. Okey adik-adik, sekarang dengar tak suara saya? Boleh dengar tak saya cakap? Ke saya cakap slow? Kalau boleh dengar, okey dekat dalam live chat? Okey tak suara saya? Siapa-siapa boleh respon? Oh, tak ada orang respon. Alamak. Macam mana ni? Kita tengok siapa, boleh tak siapa-siapa respon? Tengok dengar tak suara saya? Saya rasa saya cakap dah kuat, tapi saya kena cakap lagi kuat. Macam mana tu? Boleh. Alhamdulillah. Okey, good. Okey. Okey, tadi video tadi, kita pergi kepada video tadi. Video tadi berkaitan dengan microbiology, analisis microbiology di Jabatan Kimia. Normally kita terima makanan food sample, kes aduan, ada keracunan makanan ke, ada makanan yang dirasa dah berbau daripada bazar, daripada restoran. So kita menjalankan analisis, membantu Kementerian Kesihatan untuk mengenal pasti apa jenis bakteria yang ada dalam makanan tu jika kita suspek makanan tu tercemar. Okey.
Tadi kan dia ada mention salmonella. Adik-adik perasan tak? Kat dalam video tu ada mention salmonella. Salmonella ni adalah salah satu sejenis bakteria yang selalu terdapat dalam makanan. Tetapi makanan yang biasa terdapat salmonella ni biasanya adalah daripada ayam, telur, dan beberapa lagi lah jenis-jenis makanan. Coklat also ada salmonella. Jadi bagaimana cara kita nak mengelakkan makanan kita ni tercemar dengan salmonella? Okey, contoh kalau adik makan telur. So adik kena pilih telur yang bersih daripada najis, basuh. And then kalau tengok telur tu, kalau ada dia punya kulit telur tu ada crack, dah ada berlubang ke apa, jangan guna. Sebab kita kuatiri salmonella tu dah tercemar kat dalam telur itu sendiri. Okay, next. Ada juga dia ada mention dalam video tu, ada mention berkaitan dengan Vibrio cholera, Vibrio para. Okay. Vibrio ni adalah salah satu spesies bakteria yang boleh didapati di dalam makanan-makanan laut, especially yang bercengkerang. Contohnya, apa makanan laut yang bercengkerang? Tiram, lala, kerang, udang. Sedap kan semua tu? So, kalau kita makan sushi, mostly banyak kan makanan-makanan laut. Jadi saya nasihatkan adik-adik pilih makanan, especially makanan laut lah. Pilih makanan yang masak sepenuhnya. Sebab biasanya kalau ada jangkitan daripada Vibrio ni, memang adik-adik akan mengalami simptom-simptom seperti demam, muntah, cirit-birit, dehydration. So memang akan di-hospitalize lah. Jadi apa yang penting, kalau beli makanan daripada makanan-makanan laut ni, mesti kena masak betul-betul, masak suhu yang tinggi. So at least dalam 60 second, macam tu. Dan seterusnya, apa lagi jenis bakteria? Okay, bakteria last. Bakteria ni interesting. Adik-adik pernah dengar tak nama bakteria leptospirosis? Ataupun kalau dalam bahasa yang common selalu orang sebut kencing tikus. Okey, kat Jabatan Kimia ni kita memang specifically ada buat analisis leptospirosis, iaitu kita ambil sampel daripada bukan kita yang ambil, sorry. Kita dapat sampel daripada Kementerian Kesihatan. Kita nak analisis kencing tikus ni di dalam air yang terdapat di taman-taman rekreasi. Contoh kat air terjun, sungai, tasik, macam tu. So kalau adik-adik nak tahu, leptospirosis ni sangat berbahaya. Dia boleh menyebabkan kematian. Okey, untuk next video ni adik-adik boleh break sekejap. Kita buat short video. Adik-adik boleh tengok short video yang next video ni berkaitan dengan laboratory safety. Pernah masuk makmal kan? Okey, sebelum masuk makmal, kita mesti kena tahu apa tu peraturan-peraturan yang berada dalam makmal, keselamatan yang adik-adik kena jaga. Jom kita saksikan video seterusnya. What is laboratory safety? Laboratory safety can be defined as a rule or an act that is meant for keeping everyone in the laboratory safe, and thereby creating a safe working zone. Understand that nothing is more important than your life. Always pay attention to what you are doing and what you are working with. Before starting your work, ensure that lab floor and workbenches are cleaned with disinfectants. Cleaning of laboratory is very important because it reduces the bioload of your area. There may be a number of microbes that are not harmful, but as long as you are in the laboratory, you have to consider all microorganisms as potential pathogens. Wash your hands before entering and after leaving the lab with a disinfectant soap, preferably a liquid soap. Never pipette by mouth. Use bulbs or advanced micropipettes. All cultures, media, reagents, and chemicals must be labeled with their name and expiry details. If they are hazardous, they must be labeled with proper warning symbols. It is good to have material safety data sheets of hazardous chemicals to understand their impact. When you are in the laboratory, disinfect your hand with 70% IPA quite often. Because in the microbiology lab, you never know what kind of germs are present on lab surfaces. This happens mainly because of the mistakes done by others. You should not be the victim for others' mistakes.
Never eat, drink, and smoke in the laboratory. Always keep your fingers and pens away from your mouth. Never scratch or rub your face or any part of your body with hand, as long as you are in the laboratory. You should always wear heat-resistant gloves while handling hot materials, especially while unloading materials from an autoclave. It is the responsibility of laboratory management to provide awareness and training on lab safety. The management has to provide required personnel protective equipment wherever necessary. It is also important that each individual, from helper to the manager, follow safety measures at all times. The laboratory staff should report even minor incidents to the management in order to upgrade the safety measures in the laboratory. Okey adik-adik, so macam mana dah tengok kan? So sebelum masuk makmal, kita mesti kena tahu safety dalam makmal tu apa. First kali kalau bekerja, kalau masuk makmal, tak kisahlah makmal mana-mana pun, even dekat Jabatan Kimia. First kali kita mesti pakai kasut yang bersesuaian, kasut yang tutup penuh. Okey? Yang kedua, kita kena pakai apa? Kita kena pakai lab coat. Lab coat tu untuk menjaga kita lah daripada terkena bahan kimia ataupun bakteria yang sedang kita gunakan. And then apa lagi? Benda-benda yang penting lah. Kita kena pakai mask and then kita kena pakai goggle. Yang paling penting sekali, jangan lupa glove. Sebab apa? Tangan kita ni boleh tersentuh muka, tersentuh mulut. Nanti senanglah mendapat apa tu? Jangkitan. Kalau bakteria dapat jangkitan atau bahan kimia boleh mencederakan kita secara tak langsung. Okey. So sekarang boleh dengar tak suara saya? Kuat tak suara saya? Saya rasa saya cakap dah kuat, tapi macam ada yang tak boleh dengar lagi. Okey. Okey, good. Okey, good. Semua boleh dengar. Okey. So adik-adik, nanti adik-adik boleh tengok dekat live chat tu. Live chat tu ada Cik Hena ada masukkan beberapa info. Boleh take note sebab dia ada clue-clue yang adik-adik mungkin ada jawapan dekat kuis kita nanti, okey? Alright. So next kita pergi kepada video yang ketiga kita dalam makmal microbiology. Benda yang paling penting adalah teknik asas dia. Satu adalah teknik gram staining. Apa tu teknik gram staining? Gram staining ni maksudnya sebelum kita nak tengok, sebab bakteria ni dia terlalu kecil, dia tak ada color, so kita perlu buat gram staining. Kita perlu letak dia dekat slide and then kita perlu warnakan. And then daripada situ kita boleh tahu morfologi dia. Maksudnya kita boleh tahu dia punya bentuk dia macam mana. Kita boleh tahu. So okey, tanpa buang masa lagi, kita pergi kepada video kita yang ketiga lah, iaitu teknik gram staining. Okey, jom kita saksikan. The gram stain is the most widely employed staining method in microbiology. It is a differential stain because it divides bacteria into two classes, gram-positive and gram-negative. In the first step of the gram stain procedure, cells from a fresh culture are transferred to a clean slide and allowed to dry. If the cells are on an agar plate, they should first be transferred to a liquid medium for dilution. The cells should form a thin, barely visible film. This can be achieved by smearing cells obtained from the surface of an agar medium or from a liquid culture. Fresh cultures must be used because as cells age, they lose their ability to retain the stain. The cells are then fixed to the slide by passing slightly above the flame of a Bunsen burner. After passing above the flame, the slide should feel warm when touched to the back of the hand, but should not be too hot. The fixed cells are then stained with the basic dye, crystal violet, for 30 to 40 seconds. The slide is then rinsed with water to remove excess stain. At this point, all cells appear purple under the microscope. Next, a solution of grams iodine is added and retained on the slide for about 1 minute. The iodine combines with the crystal violet to form a di-iodine complex, thereby decreasing its solubility within the cell. At this point, the cells still appear purple. The cells are then decolorized by washing with ethanol or acetone.
This is the differential step. Gram-positive bacteria retain the crystal violet, whereas gram-negative bacteria do not. The ethanol or acetone should be added drop-wise, with the slide tilted at an angle until the drop coming off the edge of the slide just starts to become colorless. Even gram-positive cells can lose the crystal violet iodine complex during prolonged excessive decoloration. Excess ethanol is then washed off with water. When viewed under the microscope, gram-positive cells appear purple and gram-negative cells are colorless. Finally, the rinsed cells are covered with the counterstain safranin for 20 to 30 seconds. This stains the gram-negative bacteria pink. After rinsing with water, the slide is dried with filter paper. When viewed microscopically, the gram-positive bacteria are purple and the gram-negative bacteria are pink. Generally, the gram stain correlates with the cell wall structure among the bacteria. The ethanol is thought to shrink the thick peptidoglycan in gram-positive cells, thus retaining the dye. The thick, dehydrated peptidoglycan layer of gram-positive bacteria appears to be a permeability barrier, preventing the loss of the crystal violet iodine complex. In contrast, the peptidoglycan in gram-negative bacteria is very thin and has large pores. Ethanol may extract lipids and increase the porosity, thus removing the crystal violet iodine complex. Okey adik-adik, so macam mana? Faham tak? Agak sedikit teknikal ya benda ni belajar, tapi sebenarnya itulah cara untuk kita nak membezakan bakteria gram positif, gram negatif, cara kita nak tengok struktur bakteria tu di bawah mikroskop. Kalau pengetahuan adik-adik, bakteria ni dia tak ada colour. So kita kena colourkan dia. Dia tak boleh tengok dengan mata kasar. Kita kena tengok bawah mikroskop. Okey, kita ulang balik. First kali tadi primary strain. Primary strain ni maksudnya kita nak colourkan masa dalam teknik gram staining. Pertama sekali kita kena colourkan dia dengan crystal violet. Okey. And then lepas kita colourkan dengan crystal violet, kita kena buang colour tu. Decolorizing, kita guna iodine ataupun Okay, sorry. First is crystal violet and then kita pergi kepada iodine. Okay, iodine ni function dia untuk kita kekalkan colour tu. Kalau dia yang boleh kekalkan colour, kita kekalkan colour tu. And then kita pergi kepada alkohol. Kita nak buang colour tu. Okay, nak buang colour and then next is kita masuk safranin. Safranin red ni kita counter stain balik. Okay, so kalau ada setengah bakteria dia akan kita nampak warna biru dan ada setengah bakteria kita akan nampak warna purple blue, ada setengah bakteria kita akan nampak color merah. Okey. Contoh-contoh bakteria yang kita boleh tengok melalui gram staining ni. Yang pertama, kalau gram positif bakteria. Okey, dengar adik-adik. Gram positif bakteria. Gram positif bakteria biasanya kita cek, kita boleh tahu dia adalah gram Staph aureus. Adik-adik pernah dengar tak perkataan microflora ataupun normal flora? Okey, untuk pengetahuan adik-adik, badan kita ni sebenarnya ada Staph aureus. Tapak tangan kita ni sebenarnya ada Staph aureus. Staph aureus ni function dia adalah normal flora. Dia memang semula jadi memang akan ada. Dia memang boleh hidup dekat kulit kita ni. So, function dia adalah microflora, maksudnya dia tak ada masalah pun. Kalau dia nak ada kat tangan kita, dia tak ada memberi sebarang masalah unless adik-adik ada luka, adik-adik ada macam tercalar ke, dia boleh penetrate masuk dalam skin. Tapi function microflora, kenapa kita fikir, kenapa tak pada kita kena ada microflora ni? Sebenarnya Tuhan jadikan microflora ni untuk first barrier. Apa maksud first barrier tu? First barrier tu maksudnya dia protect badan kita daripada ancaman bakteria-bakteria jahat yang lain. So kalau bakteria jahat yang lain datang dekat badan kita, dia lawan dulu. Dia lawan dulu. Kalau dia tak boleh lawan,
bakteria tu masuk dalam badan kita, dia akan ada pula barrier-barrier yang lain. Okey, tu cerita yang lain lah, topik yang lain. Sekarang ni kita nak cerita pasal gram positif bakteria dan gram negatif bakteria. Okey, saya ulang lagi sekali gram positif bakteria itu contohnya adalah Staph aureus. Okey, next. Gram positif bakteria yang kat dalam makmal yang biasa kita buat adalah Clostridium perfringens ataupun kalau orang-orang dalam kerja dalam makmal ni kita sedang sebut CP. So kalau orang macam, oh ini bakteria CP, kita tahulah itu adalah Clostridium. Clostridium ni biasanya dia tak ada, dia menggunakan untuk dia hidup, dia tak nak oksigen. Dia memang anaerobic bakteria. Dia tak nak oksigen, bukan langsung lah, tapi dia less oksigen lah. Memang dia tak boleh hidup kalau ada oksigen. So, biasanya dia duduk dalam mana? Kalau dalam makanan? Dalam tin. Okey, makanan dalam tin. Jadi, bila adik-adik beli makanan, adik kena cek selain pada adik-adik kena cek ingredient, cek tarikh luput, adik-adik kena cek physical tin tu. Kemek tak? Kembung tak? Kalau kembung tu, kita suspect mungkin ada bakteria-bakteria yang boleh menyebabkan sakit macam tu. So, untuk CP ni, apa yang dia boleh buat dekat adik-adik kalau adik-adik terkena? So, dia boleh menyebabkan gangrene. Apa tu gangrene? Gangrene tu adalah kerosakan sel tisu yang kalau adik-adik perasan, bila sel tisu kita rosak, dia akan jadi hitam. Hitam, nanti lama-lama dia dah mereput. And then, apa yang paling yang kita tak nak paling teruk, mungkin anggota badan kita akan kena potong lah. Very dangerous sebenarnya. Okay, next. Common bakteria yang dalam makmal yang selalu kita orang buat analisis dekat makanan adalah Bacillus cereus. Bacillus cereus, pernah dengar tak perkataan Bacillus cereus? Kalau dalam susu ataupun air minuman tu, yogurt tu, lactobacillus. Ini Bacillus cereus. Bacillus cereus ni bentuk dia adalah rod shape. Rod maksudnya macam panjang sikit lah, rod shape. Dan biasanya kita jumpa dia dalam makanan-makanan berkanji lah. Contohnya nasi. Kalau nasi tu rasa macam sticky-sticky dan macam nak basi tu, kita suspect ada Bacillus cereus. Okay. So next kita pergi kepada gram negatif bakteria. Gram negatif bakteria, apa pula ni? Gram positif tadi kan? Okay, gram negatif adalah coliform E. coli. Ini common bakteria yang kita jumpa. Apa maksud E. coli ni? E. coli. Tapi kalau setengah orang sebut apa? E. coli lah, apalah. No, itu bukan bahasa dia. Persebutan dia adalah Escherichia coli. So adik-adik kena tahu kataan dia sebenar. Nama dia tu kena tahu Biasanya dalam E. coli ni biasalah dalam makanan ada, dalam minuman ada. So dia macam, kalau macam makanan tu terdedah tu kita suspect adalah kehadiran E. coli tu. Okey, contoh lagi. Okey, so kita pergi kepada short video. Adik-adik boleh rehat sekejap, boleh tengok dekat live chat. Kita pergi kepada next video kita, iaitu kita tengok pasal kulat. Tadi bakteria kan? Sekarang kita tengok pasal kulat. Kulat tu bukan bakteria kulat tu lain. So, jom kita saksikan apa tu kulat, apa tu mold. You're all ready to make the sandwich of your dreams. Turkey, tomato, and Swiss on a bed of romaine lettuce, sandwiched between 2 slices of sourdough. Classic. But oh no! What's this? Mold? But look, good news. The mold's only on part of the bread. So I could just cut that away and it'd be fine, right? There's no such thing as a clean part of moldy bread. That's because mold is a fungus, like mushrooms. The caps on the surface are easy enough to spot, but there's a vast network of subterranean roots called hyphae that you can't see. So let's take another look at that bread of yours. Ugh, disgusting. Well, maybe you can just grab another piece from the same loaf. Well, that's not such a good idea either, because by the time the mold sprouts its fuzzy head, what you're really seeing is the reproductive part of the mold called sporangiums.
Each sporangium releases tens of thousands of spores, so even though you can't see it, that entire loaf could be teeming with fungus. But it seems like such a waste to just throw it out. After all, you eat mold on purpose all the time, like the mold that goes into making cheese, soy sauce, and even life-saving antibiotics like penicillin. Eating a little bit on your bread can't be that bad, right? Well, ultimately, it's a gamble. Just like eating a wild mushroom, many are fine, but some can be deadly. Mold is the same way. There are thousands of different species of mold, many of which are harmless to humans. But since so many types can sprout up on food, it's nearly impossible to know if what you're eating is safe. Cladosporium, for example, can sometimes trigger allergies but is generally harmless. Whereas other molds like Penicillium crustacum produce harmful poisons called mycotoxins. An elderly couple in 2005, for example, was admitted to the hospital after eating a can of soup contaminated with this kind of mold. They had severe muscle tremors, but eventually recovered. But other molds, like Rhizophis stolonifer, can have permanent effects. And you might recognize this mold since it commonly grows on bread. Blue-green, with black splotches and super fuzzy. In rare cases, it can prompt a deadly infection called zygomycosis, which causes your blood to clot and can ultimately starve your cells of oxygen to the point that they die. And it's not like bacteria, where a little heat will eliminate the threat, because high temperatures won't break down the mycotoxins. And since you have no clue which one you're about to put in your mouth, ask yourself, is it really worth the risk? Okey adik-adik, tadi kita tengok pasal mold kan? Okey, ulat ada yang boleh makan dan ada yang boleh harmful, yang boleh menyebabkan sakit. Jadi adik-adik kena aware lah ulat yang mana boleh makan, ulat yang mana tak boleh. Kalau kat roti tu, kalau dia kata expired, meaning dia kena buang. Sebab tak boleh nampak dengan mata kasar sebenarnya dah ada ulat. Okey, kalau adik tengok ulat yang dah hitam-hitam tu maksudnya dah banyak sangat dah. Okey. Okey, so lepas ni kita terus kepada video kita yang keempat, iaitu video analisis air minuman, drinking water. Analisis drinking water ni memang kita buat analisis kat Jabatan Kimia. Kita membantu Kementerian Kesihatan untuk mengenal pasti keselamatan air minum kita. Air minum tu air apa? Air yang dalam botol mineral, air yang vending machine yang adik bayar 50 sen keluar air tu, itu air batu sekalipun kita test. Okey, apa kata kita saksikan? I'll be showing you a demonstration on how to perform drinking water analysis. Samples include water and ice from factories, mineral water and water from vending machines. The parameters tested are as follows. 1. Clostridium perfringens. 2. Pseudomonas aeruginosa. 3. Enterococci. 4. E. coli, and 5. Coliform. Different media are used for each of these parameters. Let's start with E. coli and coliform analysis. Ten milliliters of sample is pipetted into 10 tubes containing selective media, respectively, and incubated for 24 hours at 37 degrees Celsius. Positive coliform results are indicated by a change in color of the broth, which is from yellow to blue-green. Presumptive E. coli results are indicated by fluorescence under UV light. E. coli is confirmed when a red ring is formed once Covax reagent is dropped into the broth. For the remaining parameters, 100 milliliters sample is filtered using a 0.45 micron membrane filter. The membrane filters are then placed on the respective media for each parameter and incubated.
A presumptive positive result for Clostridium perfringens is indicated by the formation of black colonies. A positive result for Pseudomonas aeruginosa is indicated by the formation of blue-green colonies with fluorescence under UV light. A positive result for Enterococci is indicated by the formation of red or maroon colonies. There are different confirmatory tests for certain parameters. Feel free to screenshot the following if you'd like to know what those tests are. That's all for drinking water analysis. Thank you. Okey. So, agak teknikal, panjang, tapi boleh faham tak video tu? So, saya harap semua boleh faham lah. Itulah analisis di jabatan kimia untuk mengenal pasti bakteria yang terdapat dalam air minum. Okey, kalau ada sebarang pertanyaan, boleh tanya Cik Hena dalam live chat. Jangan malu-malu, boleh tanya. Nak tanya jawapan, tak boleh. Tapi nak tanya soalan, boleh. Okey. So next kita pergi kepada bakteria leptospirosis yang saya cerita tadi, yang sebenarnya kat Malaysia pun banyak kes, kan? Jangkitan kencing tikus. Kita nak tengok apa tu jangkitan kencing tikus tu, apa bakteria leptospirosis tu. Jom kita saksikan video pendek ni. Today's topic is leptospirosis, everything you need to know. Leptospirosis is a rare bacterial disease that affects both humans and animals. It passes from animals to humans, which happens when broken skin or an open wound comes into contact with animal urine or water contaminated with animal feces. Caused by the bacteria genus Leptospira, the condition can end up developing into meningitis or Weil's disease, which are serious and can prove fatal. Leptospirosis does not move from person to person. The rare condition is found in 10 out of every 100,000 people every year. However, the risk of exposure to Leptospira bacteria becomes greater closer to the tropical region. Let's take a look at leptospirosis in detail. Causes and risk factors. The bacterial infection passes from animals to humans. It can reach the human body through open wounds, mucous membranes, or the eyes. Animals that carry this disease include foxes, possums, rabbits, raccoons, and skunks. Leptospira thrives in humid environments, making the risk of exposure greater in tropical areas. The risk of exposure is greater in poorly developed or less privileged parts of cities close to the tropical region. These areas have greater exposure to animals such as skunks and raccoons, making the disease more widespread there. Flooding can also increase the risk of a leptospirosis outbreak. Symptoms. Leptospirosis symptoms usually appear within 5 to 14 days, but the incubation period can last for as long as 30 days. Mild leptospirosis makes up almost 90% of all cases, causing the following symptoms. 1. Coughing. 2. Fever and chills. 3. Jaundice. 4. Headache. 5. Diarrhea. 6. Vomiting. 7. Rash. 8. Irritated red eyes. 9. Muscle pain. Mild leptospirosis usually goes away in 10 days, but around 10% of people with it go on to develop severe symptoms. Severe symptoms show up a few days after mild symptoms disappear. If severe, leptospirosis affects vital organs. It can cause 1. Kidney failure. 2. Liver failure. 3. Meningitis. 4. Respiratory distress. Severe leptospirosis exhibits the following symptoms if it affects the liver. 1. Muscle pain. 2. Nausea. 3. Fatigue. 4. Irregular fast heartbeat. 5. Chest pain. 6. Loss of appetite. 7. Nosebleeds. 8. Jaundice. 9. Panting. 10.
swelling in hands, feet, or knees. 11. Weight loss. Diagnosis. Early or mild leptospirosis is difficult to diagnose, as its symptoms closely resemble flu. However, a doctor is likely to order diagnostic tests if they suspect a bacterial infection. Regular blood or urine tests may be used to confirm the presence of the bacteria. Tests might need to be repeated to confirm a diagnosis. Treatment. Your doctor might prescribe antibiotics, such as penicillin or doxycycline, to combat mild leptospirosis. In more severe cases, you will need to stay for a time at the hospital and get antibiotics intravenously. If severe leptospirosis affects your vital organs, you might need the support of a ventilator, as the severe symptoms can prove fatal. Okey adik-adik, itulah video berkaitan dengan leptospirosis, bakteria yang berbahaya yang biasanya berada dalam air. So, untuk next video, video terakhir kita iaitu berkaitan dengan analisis air mentah. Kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil raw water analysis. Raw water, apa itu air mentah? Kalau untuk pengetahuan adik-adik, air mentah ni sebenarnya air-air yang kita dapat daripada sungai, daripada tasik. Itulah air mentah, analisis air mentah. Tapi apa pentingnya analisis air mentah? Untuk apa kita gunanya air mentah tu? Sebenarnya untuk mengetahui adik-adik, air mentah, contohnya air sungai tu, kita perlu buat analisis untuk dirawat sebelum boleh disalurkan ke dalam ke rumah masing-masing untuk kegunaan harian, untuk buat minuman, macam tu. Jadi di Jabatan Kimia kita buat analisis air mentah ni untuk memastikan air itu selamat diminum, terhindar daripada bahan kimia ataupun spesifiknya di bahagian bioteknologi ni kita nak test terselamatnya daripada wujudnya sumber-sumber bakteria yang berbahaya. Okey. Adik pernah dengar tak apa tu? Sumber air mentah tercemar. Kan? Dekat Selangor ni banyak sangat dulu ada kes kat berita kan. Sungai tercemar dengan bahan kimia. Sungai tercemar dengan bau yang busuk, yang tak tahu apa-apa. Jadi diorang akan ambil, Kementerian Kesihatan akan ambil sampel air dan akan dihantar ke Jabatan Kimia untuk dianalisis. Jadi Jabatan Kimia ni sebenarnya peranan dia apa? Peranan untuk memastikan keselamatan air makanan dan air minum untuk semua rakyat Malaysia tu selamat. Okey, tanpa kita buang masa lagi, jom kita saksikan video kita yang terakhir iaitu analisis air mentah. Jom kita saksikan. In this video, you'll learn how to analyze raw water samples. A simple dilution technique is used in this analysis. The parameters that are tested are E. coli and coliform. Before we begin with the analysis, here is a simple video on serial dilution for better understanding. Many techniques and assays in the lab require to prepare a serial dilution, whether it is for determining the protein concentration or to gradually decrease the cell count of a solution. A serial dilution is nothing more than a stepwise dilution by a constant dilution factor. Most serial dilutions are either tenfold or twofold. In this example, it is demonstrated how a tenfold serial dilution can be prepared. Tenfold dilutions have a dilution factor of 0.1. That means each dilution step contains 0.1 of the content from the previous one. For a serial dilution, it has to be decided whether the content should be diluted in water or a specific medium. The first step for preparing a tenfold serial dilution is to fill up the tubes to 9 out of 10 parts. In this example, this could be a volume of 9 ml for an easy calculation. In this case here, the content that needs to be diluted will be from a stock solution. To reach a dilution of 1 to 10, 1 ml of the stock needs to be added to the 9 ml of water. This makes a total volume of 10 ml now. After properly mixing the 1 to 10 dilution, 1 ml can be taken from this tube to the next one. That milliliter contains 1 to 10 of the stock solution. With the additional 9 ml of water, this makes a final concentration of 1 to 100.
Okay, so now we can move on to the sample analysis for raw water. The samples are sent in whirl packs like these. 15 tubes containing selective media are arranged in a test tube rack in fives. 2 bottles containing diluents are prepared and labeled for dilution of the sample. One milliliter sample is pipetted into the first 5 tubes, respectively. One milliliter sample is then pipetted into the diluent for the first dilution. The mixture is homogenized before pipetting into the next 5 tubes. The same technique is repeated for the following dilution. The 15 tubes are then incubated for 24 hours at 37 degrees Celsius. The results are similar to drinking water analysis. Positive coliform results are indicated by a change in color of the broth, which is from yellow to blue-green. Presumptive E. coli results are indicated by fluorescence under UV light. E. coli is confirmed when a red ring is formed once Kovacs reagent is dropped into the broth. And we're done. Thank you. Okey adik-adik, itulah video kita yang terakhir. Video berkaitan analisis di Jabatan Kimia Malaysia, spesifiknya di bahagian bioteknologi. Adik berminat tak? Berminat tak dengan biotek ni? Nampak menarik kan? So adik-adik kena minat lah. Siapa yang minat tu boleh teruskan minat dalam bidang sains ni. Boleh, mana tahu satu hari nanti boleh bekerja dekat Jabatan Kimia Malaysia. Okey, so sekarang kita dah habis dah semua video. Macam saya rasa maklumat tu macam agak padat kan? Macam banyak. Jadi untuk nextnya adalah quiz. So cuba semua tengok dekat live chat. Cik Hena ada masukkan link quiz. Okey, dah Hena. Okey, Cik Hena dah masukkan. Cuba tengok, semua boleh dapat masuk ke? Link quiz tu. Okey, dekat quiz tu kena daftar nama ya. Kalau boleh tak nak nama yang pelik-pelik lah. Burung helang ke apa tu kita tak nak. Kita nak nama yang sebenar. Sebab nanti kita senang nak identify siapa yang menang. Sebab kita nak bagi hadiah. Wang tunai adik-adik banyak. Okey. So, semua dah ready ke? Kalau semua ready boleh jawab dekat live chat. Ready? Ke macam mana? Nak break ke? Nak adik-adik ready ke macam mana? Oh tak ada link. Tengok dekat live chat adik. Tengok dekat live chat. Link tu tak boleh klik. Hana hantar lagi sekali. Cuba adik scroll atas. Okey tak apa. Cik Hana hantar lagi sekali. Link untuk quiz tu. Okey sekejap. Sampai tak dapat link tu. Tapi tak keluar link. Alamat tu tak keluar. Sekejap. Sekejap. Tak ada masalah teknikal sikit. Okey, kuis ni kita buka untuk adik-adik IPT dan sekolah lah. Tapi saya nampak tadi dekat live chat tu macam ada je yang dah bekerja semua tu. Kita bagi peluang adik-adik lah menang
Okey, cuba buka website quizy.com. Quizzes.com. Tengok dekat live chat tu. Boleh ada quizzes.com. Okey. Tengok dekat live chat quizzes.com. Okey, semua dah masuk ke website tu? Quizzes.com. Boleh tak masuk ah? Tak biru. Tak adik-adik, macam mana? Saya tu. Okeylah. Okey macam ni. Saya bagi intro sikit pasal kuis ni. Kuis ni ada 30 soalan. Kalau siapa tak dapat jawab, tak apa, boleh pass ataupun kalau siapa jawab salah tu, dia boleh jawab lagi. Dia akan adalah sesi-sesi next ni. Lepas tu kita akan pilih berapa hari dah? 5. 8 pemenang. So siapa yang dapat nombor 1 tu for sure lah grand prize tu hebat sikit lah daripada yang seterus-terusnya tu. Okey. Macam ni lah, kita break sekejap untuk kita settlekan masalah. Moderator boleh break sekejap lah. Kita nak break sekejap. Kenapa Hina tak boleh? Tak tahu.
Okey, adik-adik. So sekarang siapa yang tak boleh masuk lagi, boleh scan QR code dekat sebelah kanan saya tu. Nampak tak? Semua orang boleh nampak tak QR code tu? Ada yang boleh masuk dah? Ada yang masalah lagi? Okay, kita tunggu sekejap kawan-kawan yang tak boleh masuk ni boleh scan QR tu and then register nama. Kita nak mula dah quiz kita ni. Okay. Okay, dalam 2 minit lagi. Okay, siapa yang tak boleh masuk tu cuba scan daftar. Sekejap sekarang. Okay, dah 88 orang dah. Okay, ada lagi tak yang nak masuk? Ada lagi. Okay, siapa yang tak boleh masuk tu boleh cuba scan QR code tu. Okay, good. Dah ramai dah boleh masuk ni. Okay, sekarang dah 100 orang. Okay, semua nak rebut hadiah yang best ni kan? Wang tunai Wang tunai. Okay, tapi saya minta siapa yang masuk ni ada jujur student dengan student APT lah. Kita bagi peluang adik-adik untuk minggu sains ni. Yang dah kerja tu boleh terus jawab, tapi kalau boleh tengok-tengok soalan dah lah. Kita bagi peluang dekat adik-adik untuk jawab soalan. So semua bersedia Okay, kita nak start lagi 30 saat. Oh, ada lagi yang join tu. Okay, kita bagi peluang lagi. Okay. Masuk lagi. Siapa yang nak masuk tu quiz? Okay, sekarang dah 120. Seronoknya. Semua berminat. Nak join? Okay. Kita tunggu sekejap Tunggu yang nak masuk lagi ni. Kita bagi peluang adik-adik semua. So siapa yang tak boleh masuk tu, tolong scan dekat QR code tu. Dekat live ni ada QR code ni, boleh scan. Saya tengok dekat Facebook tu ada lagi yang tulis tak boleh masuk, tak boleh masuk. Boleh, ramai dah boleh masuk ni. Cari internet kuat sikit. Okey, saya rasa semua bersedia. Okey, ready semua ready? Kita akan mulakan kuis kita. Lagi 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Good luck semua. Oh, ada dah lagi. Dia dah jawab.
Okey, semua dah jawab. Oh, ramai sebenarnya yang join. Okey, kalau tengok kat sini semua participant dia 100 lebih. Okey, kita nak umumkan pemenang ni. Sekejap okey. Yang mana tak jawab lagi tu cepat. Kita nak umumkan pemenang lagi. Ada 1 minit je lagi. 1 minit je lagi. Okey. Okey, kat sini. Okey, boleh nampak tak? Semua boleh tengok kan? Semua boleh tengok. Semua boleh tengok nampak pemenang dia kat situ. Okey, pemenang yang pertama. Hamshini. So Hamshini boleh tulis tak dekat live chat tu? Awak daripada sekolah mana dan email sebab kita nak bagi hadiah. And then pemenang kedua. Pritisha. Okey, Pritisha tanya, Pritisha daripada mana, sekolah mana, universiti mana ke? Dan pemenang yang ketiga, Muhammad Farouk Rudi. Okey, saya nak email. Email tulis dekat live chat. Okey, yang ke berapa tu? 1, 2, 3. Yang keempat, Zaim Arif. Zaim Arif yang keempat, sila tinggalkan email anda. Yang kelima, Lukas. Dan yang keenam, hari ini. Sampai berapa ni? Okey, pemenang kita ada 8. So yang ketujuh adalah Muhammad Ridwan, Sekolah Menengah Kebangsaan Ender. Bagus Muhammad Ridwan. Dia bagi tahu dia sekolah mana. So Muhammad Ridwan tinggalkan email And then yang nombor 8 ni adalah Lau Xing Yao. Okey, tinggalkan email address anda. Nanti Cik Hena akan kontak anda lah untuk bagi hadiah. Tanya pada pemenang. Terima kasih kepada yang tak menang pun tanya juga sebab anda boleh jawab soalan. Anda bagi perhatian, anda join. Kami sangat happy. Okey, semua sila yang nama-nama tadi sila bagi email address ya dekat live chat. So tolong cepat sikit pemenang-pemenang ni bagi email. Tak nak ke hadiah? Hadiah wang tunai ni. Sebab nanti kalau kita dah end dah program ni, sesi ni dah tak boleh redeem hadiah. Saya bagi tahu terus terang, hadiah dia adalah wang tunai. Okey, yang pemenang tu yang nombor 1 tu, wang tunai dia RM200. Tadi saya tak nak bagi tahu lagi, sekarang saya dah bagi tahu. Pemenang yang pertama mendapat RM200. Lepas tu yang seterusnya 150. Yang ketiga 100. Lepas tu yang selebihnya akan dapatlah. Sanggup hati tu tetap ada wang tunai. So adik-adik cepat sikit. Masukkan email. Adik-adik cepat sikit adik. Bagi lagi sekali boleh tak? Sebab Cik Hena tak dapat. Sebab Cik Hena tak nampak dalam chat. Tolong bagi lagi sekali email masing-masing. Sebab kita nak post hadiah ni. Wang tunai ni. Rugi. Okey, saya ulang lagi sekali Hamshini, Pritisha, Muhammad Farouk Rudi, Zaim Arif, Lukas, hari ni Muhammad Ridwan, Sekolah Menengah Kebangsaan Ender, Lau Xin Yao. Okey, nama-nama ni tolong email. Tolong respon. Ada ke? Tak keluar. Lama, kenapa email korang tak keluar kat sini? Oh, sebab dia tak boleh ada tu pun. Macam mana Suruh diorang masukkan nama. Kat Facebook ada. Oh lemak, kita ada masalah sedikit. Tak tahu kenapa live chat kita ni tak keluar. Untuk email ni. Sekejap Okay, saya tanya Cik Hena ni. Macam mana dia nak buat ni? Okey, dekat live chat tu, okeylah, since kita ada masalah ni, dekat live chat tu Cik Hena ada masukkan contact number dia, personal contact number dia, nama-nama pemenang ni yang 5 orang ni. Tolong ambil contact number tu. Tolonglah message Cik Hena, email dan nombor telefon anda. Nama sekolah sekali kalau boleh. Okey.
Cuba tengok dekat live chat tu, nombor ada tak? Dapat tak? Pemenang-pemenang ni boleh redeem ni. Hadiah ni nak redeem hadiah, nampak tak? Nombor telefon Cik Hena. Macam ni lag. Alamak. Apa suruh dia masuk Facebook? Personal record, personal. Okeylah. Sebab kita ada masalah teknikal sikit, saya tak tahulah kenapa nombor telefon tak keluar, email tak keluar. Okey. Pemenang ni sila ambil nombor telefon Cik Hena 011 1071 5671. Saya ulang lagi sekali 011 1071 5671. Dapat tak? Kalau dapat tolong komen dekat live chat. Alamak, masalah teknikal lah. Masalah teknikal kita ni ada panjang tulang. Okey. Kalau tak boleh tengok dekat live chat, tengok dekat Facebook, ada nombor telefon Cik Hena. Boleh, siapa yang menang tu boleh contact Cik Hena melalui nombor phone tu lah. Sila bagi email, nama sekolah dan nama anda. Nama penuh kita nak 3 detail ni. Nama penuh, nama sekolah dan email. Email address penting. Sebab kita nak post hadiah tu. Okey. So saya rasa setakat ini saja program kita pada pagi ni. Terima kasih semua yang join. Terima kasih yang memeriahkan lagi program kita ni, yang tengok, yang komen. Boleh like lagi kat tu, boleh kalau nak tengok balik boleh tengok dekat MSN punya Facebook. So kat situ banyak info. Moga kita jumpa lagi. Semoga bermanfaat lah untuk adik-adik. So kalau lepas ni nak kalau rasa macam nak expand peluang pekerjaan tu, kejaya tu ke mana, boleh tengok kat situ lah apa yang ada dekat Jabatan Kimia. So yang kurang tu daripada saya mohon maaf kalau ada sedikit kekurangan. Selamat maju jaya saya ucapkan untuk adik-adik. Terima kasih. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.